Suatu sifat istimewa yang ada pada Tok Kenali sejak kecil lagi, iaitu sifat ingin tahu dan maju ke hadapan. Sewaktu usia kanak-kanaknya, apabila Tok Kenali sudah diajarkan oleh gurunya suatu potongan ayat daripada ayat-ayat Al-Quran, maka keesokan harinya, Tok Kenali tidak mahu lagi membaca ayat yang sudah diajarkan kepadanya. Sebaliknya, beliau mahu terus membaca ayat-ayat Al-Quran yang baharu. Tindakan Tok Kenali yang kecil itu membuatkan gurunya hanya tersenyum, kerana sememangnya Tok Kenali dapat membaca ayat-ayat Al-Quran yang diajarkan kepadanya dengan tepat dan betul. Ketika berada di Makkah, Tok Kenali membeli apa sahaja kitab, sama ada kitab yang akan diajarkan oleh gurunya atau yang tidak diajarkan oleh gurunya. Akan tetapi, apabila beliau hadir ke kelas pengajian, didapati Tok Kenali hadir dengan tangan kosong dan tidak membawa sebarang kitab, kalam ataupun buku tulis, sehingga pelajar-pelajar yang lainnya menganggap beliau sebagai seorang yang pemalas. Sebaliknya, bagi Tok Kenali, tindakannya itu adalah suatu kejayaan yang besar, kerana sebelum beliau hadir ke kelas pada malam harinya, semalaman beliau telah membaca, menghafal dan mengkaji sendiri mengenai bab dan ilmu yang akan dibaca dan diajarkan oleh gurunya pada keesokan harinya. Hal ini sesuai dengan pepatah Arab yang mengatakan al-ilmu fis sudur laisa fis sutur, yang bermaksud ilmu itu adalah apa yang tersemat di dalam dada ataupun ingatan, bukanlah apa yang tertulis di dalam kitab. Salah satu keistimewaan Tok Kenali pada waktu kecilnya ialah apabila setiap kali beliau pulang daripada mengaji Al-Quran, beliau telah menyediakan sebuah pasu berisikan air di tepi rumahnya. Maka setiap kali beliau pulang daripada mengaji Al-Quran, beliau akan pergi ke pasu tersebut, lalu dicelupkan jari telunjuknya ke dalam air. Kemudian beliau akan menuliskan sesuatu di bendul atau di dinding rumahnya. Demikianlah rutin setiap kali Tok Kenali pulang daripada mengaji Al-Quran. Kata penulis, kemungkinan apa yang ditulisnya itu adalah pelajarannya atau gambaran fikirannya. Kira-kira pada tahun 1322 Hijrah, bersamaan 1903 Masihi, Tok Kenali yang menjadi murid kesayangan Syekh Wan Ahmad Al-Fatani telah dibawa bersama gurunya itu melawat ke negara Mesir. Ketika itu di Mesir sudah tersebar berita bahawa di tanah suci Makkah ada seorang ulama yang besar yang tiada tandingannya. Dan ulama tersebut ketika itu sedang berada di Mesir. Maka ramailah golongan terpelajar datang bertemu dengan Syekh Wan Ahmad Al-Fatani dan mengambil kesempatan itu untuk bertanyakan soalan dan pandangan mengenai masalah agama. Setiap kali pertanyaan diajukan, Syekh Wan Ahmad Al-Fatani mengisyaratkan agar mereka bertanya kepada muridnya, iaitu Tok Kenali. Tok Kenali dapat menjawab ke semua persoalan dan pandangan yang diajukan kepada beliau dengan tepat dan memuaskan, sehingga orang-orang di Mesir mengaguminya dan mengakui bahawa Tok Kenali itu sudah alim besar, apatah lagi gurunya, iaitu Syekh Wan Ahmad Al-Fatani sendiri. Menurut suatu kisah, bahawa apabila hampir menjelang bulan Ramadan, maka Tok Kenali akan menghentikan pengajiannya. Ketika beliau sedang membaca kitab, lalu ditutupkan kitab tersebut tanpa menandakan di mana tempat berhenti.
Akan tetapi, apabila pengajian beliau dimulakan semula pada bulan Syawal, maka Tok Kenali membuka semula kitab di tempat sambungan yang tepat tanpa menandakannya dan bertanyakan kepada orang lain.